Ya, ini kita proceed untuk next subtopik untuk S differentiation. Okay, exponential differentiation. Okay, ini untuk cara kita derive daripada untuk differentiation lah. Okay, U. Okay. Maksudnya, differentiate U darab dengan U. Okay, kalau katakanlah D dx. Okay, E kuasa X. So, ES darab dengan S. Kalau sekarang ni S tu kalau kita differentiate S tu jadi satu sahajalah. Maknanya equal to ES. Okay, kalau katakanlah D, DS, E kuasa 2S. Okay, maknanya E 2S darab dengan differentiate untuk 2S jadi 2. Okay, jadi jawapan 2 E 2x. Okay. Sama juga kalau D dx. Okay. E kuasa 7x. Maksudnya E. Tak nampak, sir. Tak nampak ah? Nampak ah? Bawah tak nampak, sir. Tak nampak aja. Eh. Tinggi dia. Boleh. Ya boleh. Gini boleh. Apa? Buah ni. E 7S darab dengan differentiate untuk 7S ni jadi equal to 7. Jadi jawapan dia 7E kuasa 7S. Okay. Kalau katakanlah E DS E X kuasa 2. Persamaan E buat X kuasa 2 darab dengan differentiate untuk 2X kuasa 2 jadi 2X. Okay, jadi jawapan dia 2X E X kuasa 2. Okay. Dan begitulah seterusnya. Kalau katakanlah D DX 3E X kuasa 5. Okay, maksud dia 3E X kuasa 5 differentiate untuk X kuasa 5, 5X. Jadi jawapan akhir 15, 5X darab dengan 3 jadi 15X. Ah, 15X E kuasa X kuasa 5. Okay, boleh. Okay, kita proceed lah. Untuk yang hari tu baru settle untuk kuasa 2. Sir, kejap sir, jangan proceed lagi. Jangan proceed lagi? Baru kita masuk untuk chain rule dengan power rule. Okay, kita start dengan chain rule. Chain rule ni dengan power rule ni bila kita nak buat differentiate ni sama je keluar result. Cuma bezanya kalau chain rule dia lebih kepada substitution. Okay, yang ni tak ada substitution lah. No substitution. Okay, jadi untuk chain rule dengan power rule ni kita hanya boleh differentiate yang melibatkan ada power lah. Okay, contohnya kalau y equal to 3x minus 2 kuasa 3. Okay,
katakanlah kita net yang substitute untuk chain rule ni, okay, dia lebih kepada substitution. Kalau katakanlah kita let ni ada integral and integer untuk x. Okay, let u 3x minus 2. Okay, minus 2. Jadi y equal to u kuasa 3. Okay. Pastu kali kita differentiatekan dia dy du. Okay, jadi 3u kuasa 2. Okay, jadi dy dx. Dy dx equal to dy darab dengan dx. Okay, sini du. Pastu du sini. Okay, kalau dy. Kalau dy dx. Y dx. Kalau dy dx. Bawah tak nampak ke? Mana? Tak nampak langsung lah. Tak dengar air terbakar. Nampak? Kita ada kesan eh? Nampak. Okay, boleh lah. Nampak dah kan? Okay, kalau untuk dy, okay, dy du dah ada lah. Okay, 3u kuasa 2. Okay, darab dengan du ds. Okay, du untuk yang ni lah, du ds. Jadi, bila du ds, maksudnya bila differentiate dia jadi 3. So, okay, jadi darab dengan 3. Okay, jadi total dia jadi equal 9u kuasa 2. Lepas tak work pun, barulah boleh substitute balik. 9u tu adalah daripada 3x minus 2. 3x minus 2. Jadi kuasa 2. Okay, ni kalau kita main guna method untuk chain rule lah. Chain rule. Okay, boleh. Tapi kalau kita guna untuk power rule ni, saya buat sekaligus lah ni. Senang. Kalau untuk power rule, kalau power rule, okay, y dy dx, okay, equal to 3x minus 2 kuasa 3. Okay, kita pun differentiate yang dalam ni sahaja. Okay, yang ni, jadi kalau differentiate dia maksudnya, okay, 3 pindah depan, 3x minus 2. Tu yang ni jadi tolak 2 lah, tolak 1 lah, jadi 2. Darab dengan yang ada power sini. Yang differentiate yang dalam ni sahaja. Yang differentiate dalam ni 3x3 sahajalah. Jadi jawapan dia, jadi 3x3, 9, 3x, tolak 2. Kuasa 2. Okay, kalau tengok sini jawapannya hampir sama lah. Yang ni kalau kita guna cara power rule. Yang ni chain rule. Jadi jawapannya sama je.
kalau kata kalau awak tak pasti untuk jawapan untuk chain rule ni sebab substitution, awak boleh confirm balik dengan power rule. Okay, maknanya kalau awak sebagai kalau kalau final exam nanti pun awak tak tahu, dia tak ada mention sama ada nak guna chain rule ataupun power rule, awak boleh pilih salah satu lah sebab semua dapat jawapan sama. Okay. Okay, kita tengok example yang kedua. Okay, boleh tak laju awak? Okay. Okay, y equal to x kuasa 3 minus 2 kuasa 3. Okay, kalau untuk guna chain rule. Okay, chain rule kita let u equal to x kuasa 3 minus 2. Okay, jadi du over dx, kita dapat 3x kuasa 2 lah. Yang ni tak ada lah. Okay, lepas tu kita buat dy over dx equal to dy darab dengan dx. Jadi bawah ni du, atas ni du. Okay, dy dx kita dah ada lah. Du dx tak ada lagi lah. Okay, untuk y. Y. Kalau dy du, okay, dy untuk du dx, okay, yang ni dah ada lah. 3x kuasa 2. Okay, yang ni 3x kuasa 2. Okay, kalau untuk u, okay, kalau untuk ni du dx dah ada. Okay, kalau untuk y, y sebab kita dah let lah, y equal to u x 3 minus 2 kuasa 3. Jadi bila dy du, jadi 3u kuasa 2. Okay, maknanya dy 3u kuasa 2. Okay, darab. Okay, jadi awak dapat, awak boleh substitute balik lah. 3u, u sama dengan x kuasa 3 tolak 2 kuasa 2 darab dengan 3x kuasa 2. Jadi jawapan akhir dia 3x. Tukar pula ni lah. Okay, darab. Okay, 3x kuasa 2 darab 3 jadi 9x kuasa 2 x kuasa 3 tolak 2 kuasa 2. Okay, boleh? Boleh ni tak? Nampak? Nampak lah. Tak nampak. Boleh? Nampak. Nampak lah? Nampak. Okay, cuba kita confirm balik dengan guna power rule. Kita confirm balik. Kita confirm balik jawapan kita tu sama tak dengan power rule. Okay, kalau guna yang power rule. Okay, power rule. Okay, y. X kuasa 3 tolak 2 kuasa 3. Okay, kalau dy, dx. Okay, 3 ni pindah depan. 3, x kuasa 3 tolak 2. Jadi 3 tolak saya 2. Lepas tu tengok differentiate yang dalam ni. Jadi 3x kuasa 2. Tak ada. Jadi jawapan akhir dia 3x kuasa 2 darab 3 9x kuasa 2 x kuasa 3 tolak 2 kuasa 2. Okay, tengok sama jawapan dengan ni bawah kan. Okay, sama. Maknanya boleh pilih lah. Okay, boleh. Maknanya kalau kata, tapi kalau saya cadang baik guna power rule je, senang. Ni nak main dengan substitution pening ya. Okay, kita proceed untuk kalau untuk yang example yang untuk yang fraction. Okay, y equal to 6, 5x tolak 4 kuasa 2. Okay. Okay, kita let u untuk yang dalam ni, okay. Let u 5x tolak 4. Okay, jadi kalau kita differentiatekan dia du dx, okay, akan jadi 5 lah. Okay, sebab kita dah let u tu untuk yang ni. Okay, jadi y equal to 6 per u kuasa 2. 6 u kuasa 2. Okay, kalau sebelum kita nak differentiate, better kita pindah atas dulu lah. Ataupun 6
U negative 2. Okay, barulah kita boleh dy dy du. Okay, jadi negative 2 darab 6 jadi negative 12. U negative 2 tolak negative 1. Tolak 1 jadi negative 3. Okay, ataupun dia akan jadi negative 12 u kuasa 3. Okay, jadi buat yang fraction tadi dy dx equal to dy darab dengan dx sebelah ni. Okay, maknanya dy sini tak bahagi dengan du. Atas ni pun du. Okay, dy du ada-ada negatif 12 per u kuasa 3 darab dengan du dx 5. Okay, jadi maknanya 60. Negatif 60 over u kuasa 3. Okay, apa barulah boleh substitute balik. Jadi negatif 60 bahagi dengan u 5x tolak 4 kuasa 3. Okay, jadi jawapan akhirnya ni lah. Okay, boleh. Yang ni untuk substitution, yang chain rule. Okay, kalau kita check lagi sekali untuk yang power rule. Okay, untuk power rule. Okay, untuk power rule. Y equal to 6 5x tolak 4. Okay, bila naik atas jadi negatif 2 kuasa. Okay, baru boleh differentiate dy dx. Okay, negatif 2 darab dengan 6 jadi negatif 12. 5x tolak 4, negatif 2 tolak 1 jadi negatif 3. Lepas tu differentiate yang dalam ni jadi 5. Okay, jadi aku boleh dapat 12 darab 5 negatif 60. 5x tolak 4, negatif 3. Okay, aku bolehlah simplify balik. Okay, negatif 60 bahagi sebab negatif lah. Okay, jadi 5x tolak 4 kuasa 3. Okay, jadi aku dapat samalah jawapan antara chain rule dengan power rule. Okay, boleh guna salah satu. Kalau tak ada mention mana-mana method lah. Okay, boleh. Ada yang tanya? Tak ada. Ya, proceed lah. Proceed. Dengar gedak ni sebenarnya. Dengar. Okay, boleh tak? Ni saya laju ni pun tak apa sebabnya kita rekod lah. Okay. Okay, seterusnya, okay, dah settle untuk chain rule dengan power rule. Bawa kita masuk untuk last topic untuk differentiate lah. Okay, application. Of differentiate. Okay, katalah soalan. Okay, find the critical point for the following equation. Okay, katalah f x, okay, x kuasa 3 tolak 6x kuasa 2, okay, tolak 36x. Okay, yang ni untuk kes ni kita, yang ni lebih kena application differentiate. Kalau kes ni kita nak dapatkan critical point. Okay, critical point for the following equation. Maknanya kalau kita nak dapatkan critical point, kita kena differentiate lah. Okay, kalau differentiate dan yang ni equation, okay, differentiate f koma atas ni, okay, equal to 3x kuasa 2 minus 2 darab 6 12x tolak 36. Okay, maknanya kalau katakanlah fx equal to 0. Okay, jadi 3x kuasa 2 tolak 12x tolak 36 equal to 0. Okay, equal to 0. Okay, sekarang ni berdasarkan pada equation ni kita boleh simplify lah. Okay, katalah kita pun bahagi dengan 3. Okay,
sebab semua boleh bahagi. Okey, bahagi dengan 3, 3 bahagi dengan 3. Okey, awak dapat dah sekali. Ini S kuasa 2 minus 4. 4S tolak 3, 12. 12. Okey, lepas tu cari calculator tu. Okey. Kita nak simplify balik. Okey, jadi X. Okey, ni X. Okey, berapa kalau calculator? Okey, katalah. Okay, kalau lepas calculator, okey, dapat X tolak 6. Satu lagi, X tambah 2. Okey, sebabnya, okey, X kuasa, X darah X jadi X kuasa 2. Kena check balik lah. Lepas tu, X 2X tambah dengan sini, sini kan nak cek balik. Okey, jadi dapat 2X. Lepas tu tolak 6X. Lepas tu tambah 12. Tolak 12. Okey, tolak 12. Jadi pindah darab 2. Okey, dapat berapa ni? X2 kan negatif 4X. Sama dengan tolak 12. Okey, maknanya betul lah yang ni. Okey, jadi X tolak 6. X tolak 6, satu lagi. X tambah 2. Okey, equal to 0. Okey, maknanya awak akan dapat 2X. Okey, 1X. 1S akan dapat 6. Satu lagi S akan dapat negatif 2. Okay, sebabnya X tolak 6 equal to 0 lah. Jadi S equal to 6. Okay, yang satu lagi S tambah 2. Okay, tambah 2 equal to 0. Jadi satu lagi S negatif 2. Maknanya awak akan dapat 2S. Okay, lepas tu untuk kita dapat nilai untuk Y pula tu, barulah kita boleh substitute pada yang asal ni. Koordinat yang asal. Equation yang asal. Okay. Okay, yang asal jadi boleh tekan lah. Yang di flow sheet ni. Okay, kalau S. When S equal to 6. Okay, jadi F6 lah. F6. 6 kuasa 3 tolak 6 kuasa 2 tolak 36 darab dengan 6. Okey, jadi dapat berapa dapat? Okey, jadi dapat negatif 216. Okey, maknanya dalam kes ni okay, jadi dapatlah 3 poin dia, jadi S dia berapa? 6 negatif 216. S, Y. Okay, jadi kalau salah satu lagi yang S, when S negative 2 equal to negative 2, jadi F negative 2 equal to S ikut yang asal, negative 2 kuasa 3 tolak 6, negative 2 kuasa 2 tolak 36, negative 2. Okay, jadi last sekali dapat okay, 40. Jadi dua critical point yang awak dapat ni, okay, yang ni S, Y, negative 2 dan 40. Okay. Jadi tulislah dalam bentuk ayat sikit. Tulislah dalam bentuk ayat tu, tulis therefore. Okay, therefore ataupun hence ke. Okay, therefore. Okay, the critical point. The critical points are. 16 negatif 216 and negatif 240. Okay. Boleh? Laju sangat. Ha? Laju sangat. Laju sangat lah. Start mula eh. Okay, sekali lagi. Sir, saya nak tanya, sir. Untuk soalan ni ada kena lukis graf juga ke? Sebab dia ada titik yang kritikal. Dia sepatutnya kena ada lukis graf lah. Tu. Yang masang dengan tu kan? Untuk real final exam memang kena ada lukis lah. Tapi sekarang ni kan kita online. Jadi semua exam pun online. Maknanya rasanya tak ada kena lukis lah. Memang tak ada kena lukis. Nak lukis kan yang kalau dekat online tu. Memang kan tak ada lukis. Tapi dia mungkin tanya lah. Okay, okay. What is the critical point? Okay, for this following equation. Okay, maknanya gini lah. Okay, A. A, now ni. A dan ni. Okay, B. Itu kalau value lain. 5, 1, 1, 6. Okay, ataupun dia tukar. Dia tukar negatif ke C, dia tukar negatif ke. Ikutlah. Okay, lebih maknanya kalau untuk basmat nanti pun lebih kepada multiple choice question. Banyak pada MCQ.
Sebab kalau nak fade in the black pun nak kita nak tunjuk gerak kerja pun susah, jalan kerja tu tak ada, payah. Sebab iklik ni terhad, iklik Uniza ni. Maknanya jadi saya tunjuk setakat ni dulu lah. Lukis gerah-gerah tu boleh belajar sendiri apa. Lukis gerah. Boleh je, boleh. Ha, boleh lah. Kalau ada, tapi dekat untuk kuis nanti saya nak masuk. Tapi saya guna ni je yang sistem ada kan yang kita boleh masuk equation tu, dia pun keluar automatik yang generate output untuk kita tu. Oh, nak buat kemas sikit. Tapi dekat iklik Uniza ni dia terhad sikit. Jadi saya pun tak boleh nak, kita tak boleh nak apply sangat lah. Sama dia kelas Puan Medan Hadayana pun gitu. Kelas apa Dr. Puspa pun gitu. Dia baca cadang lah. Tak berapa galak sangat lah kita nak tunjuk dalam kerja ni. Setakat buat ABC ya. Lepas kita perbincangan tu lah. Okay. Boleh hari ni tak? Saya nak habis awal sebenarnya ni. Reka, sir. Ha? Habis reka? Tak lagi. Nak habis dah.